Nah, soalan yang yang ditanyakan oleh rakan-rakan kita. Setelah okey, yang pertama sekali mereka bertiga itu letak di dipecat. Di tiga orang adun perlis pas telah dipecat. Kan tiga tiga mereka telah dipecat. Saya tak tahulah kod-kod dah masuk Melaka ke tidak kan. <toh, serta becas air> dah keluar eh, dah dipecat eh. Bukan setakat dipecat daripada jawatan parti itu tak apa lagi. Ini dah menjadi adun, dah memegang jawatan, dah kononnya kononnya dah mengangkat sumpah telah dilaknat kerana sumpah tersebut. So bila itu berlaku tuan-tuan? No. Tiga ni berlaku timbul soal adakah tumbang kerajaan negeri Perlis? Saya kata tidak. Menurut perlembagaan negeri Perlis, kalau perlu mereka dipecat, itu tidak menyebabkan uh, apa orang kata kerajaan itu terbubar ataupun sorry, uh, mereka dipecat, dia mereka dipecat tidak hilang kelayakan mereka sebagai ahli Dewan Undangan Negeri. Ini perlembagaan di dalam Perlis itu sendiri tidak tumbang dan tidak terkeluar mereka daripada uh, menjadi seorang adun hanya kerana dia pecat kalau dia lompat yes dari a tapi kalau dia pecat tidak tetapi speaker telah mengeluarkan satu satu aku kata, ketetapan bahawa tidak mereka itu dianggap telah mengosongkan kursi maka dengan itu mereka dianggap sebagai PRK lah akan berlaku tetapi ialah langkah hospital, mana mana hospital tu eh? langkah hospital menteri besar itu silapnya adalah apabila dia meletak jawatan <laughs> kan apabila dia meletak jawatan tuan -tuan. apa berlaku apabila dia letak jawatan kan apa masalahnya kalau dia letak jawatan ingat tuan-tuan pada zaman Mahathir 2018, 2019, 2020. Apa yang berlaku kepada dia? Apabila dia hilang majoriti. Apa berlaku kepada tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat si uh, Mukris, Mukris Mahathir. Tun Mahathir, Mukris Mahathir di Kedah. Apa yang berlaku tuan-tuan? Saya kata pada dia jangan letak jawatan. Kalau boleh bubar ataupun adakan sama ada bubar, bubar parlimen, pada bubar dun tapi masa itu tak sempatlah nak bubar dun kan. Bubar dun ataupun buat undi tidak percaya di dalam dewan undangan negeri. Tapi hari ini kalau kita tengok menteri besar, sebaik saja menteri besar Kedah, Mukris pada waktu itu Mahathir letak jawatan sebaik saja tahun 2019 2020 Tun Mahathir letak jawatan apa yang berlaku kerajaan Malaysia tumbang kerajaan negeri Kedah tumbang pada waktu tiga orang itu letak dipecat sebenarnya negeri Perlis walaupun mereka mengadakan SD pada waktu itu negeri Perlis tidak tumbang lagi tidak tumbang lagi sejarah atas kertasnya lah secara atas kertasnya tidak tumbang lagi. Dia hanya akan tumbang apabila usul undi tidak percaya atau percaya dibawa di Dewan Undangan Negeri. Yang itu tumbang. Jadi apa yang berlaku tuan-tuan? Masalahnya bila MB perlu dia jatuh sakit, saya kata delay taktik. Lepas tu dia letak jawatan. So bila dia letak jawatan apa yang berlaku? Apa yang berlaku? So sekarang ni bila dia telah meletak jawatan, maka Raja Perlis dia ada dua pilihan. Saya harap tuanku Raja Perlis mendengar video saya ini Tuan Kubu Raja ada dua pilihan dan saya percaya Patik percaya bahawa ada penasihat-penasihat undang-undang Tuan Kubu yang boleh bercakap perkara yang sama dengan apa yang saya cakapkan pilihan pertama Tuan Kubu Tuan Kubu boleh kata bahawa perlu diundi semula siapakah yang layak maksudnya diteruskan PRK digantung sementara Dewan di Undangan Negeri Uh, kemudian lepas tu pilih kalau untuk mengelakkan pilihan raya lah pilih siapa yang uh, layak untuk jadi menteri besar atau kedua bubar adakan semua adakan pilihan raya negeri perlis that what can happen itu boleh berlaku kan adakan pilihan raya negeri perlis so saya percaya untuk nak melakukan perkara pertama tu mungkin akan agak, agak sukar lah sebab tuanku Raja Perlis ni dia tak ada sok kuasa prerogatif terhadap Dewan Undangan Negeri baginda bukannya duduk dalam Dewan Undangan Negeri speaker je boleh buat Menteri Besar pun dah letak jawatan sepatutnya Menteri Besar apa yang dia boleh buat macam peja dahulu tuan-tuan ingat peja dekat Perak tu kan dia buat undi tidak percaya atau undi percaya pada waktu itu. undi-undi dia kalah dia kalah lepas tu nanti orang lain jadi Menteri Besar transition tu berlaku So, tak perlu diadakan pilihan raya negeri. Tetapi sekarang terpaksa diadakan pilihan raya negeri, tuan-tuan. Dalam tempoh yang agak sangat singkat. Tiga tahun ni memang dah boleh dah buat. Tetapi, macam Sabah adalah. lah. Dia jadi macam Sabah zaman Syafi'i Abdal tahun 2020. Pilihan raya 2018, ingat tak? Lepas pilihan raya 2018, 2020 dah berlaku pihak pilihan raya negeri. Tak stabil negara-negeri ni, tuan-tuan. Pilihan raya itu boleh dilakukan. Okey, pilihan raya berlaku. Okey, kalau pilihan raya ni berlaku, apa chance, apa peluang AMNO? Kita kena ingat eh bahawa di uh, negeri Perlis sekarang ini, AMNO tak ada kerusi kosong. Dia bersatu, kemudian dia ada PAS and then PH satu kerusi. Bagi saya saya nampak kalau di Perlis sekarang ini, AMNO akan ada peluang untuk menang. Kalau dia bergabung dengan PAS <laughs> so, di sinilah connotation, mufakat nasional yang pertama akan dapat diuji dan akan menjadi satu titik temu yang pertama yang akan berlaku di dalam sejarah Malaysia, sejarah politik Malaysia so, mufakat nasional ini hanya akan dapat uh, apa orang kata, menguatkan lagi UMNO dan juga memberi peluang kepada UMNO untuk berkuasa bersama dengan PAS di Perlis Mungkin UMNO tak kisah pun kalau PAS jadi kerajaan, janji mereka juga menjadi kerajaan di, di negeri Perlis. Tetapi, luka kepada Mufakat Nasional ni tuan-tuan, dia akan memberi satu luka yang dalam kepada siapa? Pakatan Harapan. Gabungan di antara UMNO dan dan PAS membentuk Mufakat Nasional, dia akan menjadi, menjadi satu tamparan yang amat besar kepada bersatu satu hal lah tetapi yang paling besar juga adalah kepada pakatan harapan kerana itu adalah satu uh, manifestasi a manifestation um of a, of a betrayal a big betrayal by UMNO Barisan Nasional terhadap pakatan harapan yang sebelum ini bersetuju untuk membentuk kerajaan madani bersama pakatan harapan untuk masuk dalam pilihan raya tetapi nampaknya Akmal Saleh dah nampak strategi dia budak yang bijak akan masalah ni you know whatever we want to say about him lah kita nak kata lah dia apa sebagainya dia budak yang bijak so kebijaksanaan dia dia nampak bahawa kita, uh, apa orang kata kita kena faham satu perkara dengan ketiadaan Rafizi and the team di dalam ketumpukan Pakatan Harapan Pakatan Harapan tidak ada kekuatan sebenarnya Pakatan Harapan sudah tidak ada kekuatan sebelum ini nampak ada kekuatan oh, dengan track ekonomi dan sebagainya you know dengan modal Rafizi sebagainya so kekuatan itu ada bila Rafizi tak ada barisan nasional tak nampak bahawa Pakatan Harapan ada kekuatan so kalau mereka tidak bergabung awal dengan PAS mereka risau kalau bersama dengan Madani PAS masuk katakanlah bersama dengan bersatu terus katakan ataupun sewaktu dengannya berkemungkinan tak akan dapat majoriti besar 141 112 kursi pun tetapi mereka akan dapat majoriti yang lebih besar lebih besar daripada apa yang mereka ada sebelum ini tetapi cukup untuk menjadi the majority among the majority kenapa macam tu tuan-tuan? UMNO Barisan Nasional dah sedar bahawa Pakatan Harapan terutama PKR, DAP dah jadi liability kepada UMNO DAP sudah menjadi liability kepada UMNO bukan saja DAP tu dah tunjuk belang maki AMNO, maka AMNO juga AMNO juga telah menunjuk belang maki DAP sama-sama. So kedua-duanya dah jadi dia dah jadi satu barah yang tak boleh nak dibendang bendung lagi lah. Satu barah, satu penyakit yang tidak boleh dibendung lagi dah. Di kalangan pengikut dia macam dia dulu adalah bisul tu. Tunggu nak meletup, sekarang sudah pun meletup di kalangan pengikut-pengikut barisan nasional UMNO barisan nasional UMNO terutamanya sama ada pro atau tak pro Najib sebelum ini tak pro Najib pun tak kisah sangat tetapi bila Yo Beng Yi buat kenyataan tersebut DAP buat kenyataan tersebut dia adalah satu tamparan kepada UMNO UMNO rasa bahawa mereka telah tercabar dan itu adalah perkara yang biadab dan ini tak boleh nak dimain terutama pula bila kaum Cina nak pergi pijak kepala Melayu buat kata mereka lah saya tak kata macam tu kan dia orang yang kata kan ini Cina dah nak pijak kepala kita ni. Eh, dengan berbuat macam ni. Sedangkan Najib itu banyak jasanya kepada rakyat negara. Kepada rakyat di dalam negara Malaysia. Walaupun dia sakau. Walaupun dia rompak. Walaupun dia kaut duit untuk masuk poket dia sendiri. Tidak mengapa. Walaupun dia perompak dan penyangak. Tidak menjadi masalah. Yang penting dia ada jasa terhadap rakyat kita. Kenapa DAP sanggup buat macam tu? ha, di peringkat ahli-ahli DAP dan penyokong-penyokong DAP pula mereka telah bertengah bersorak sekarang ni. Inilah DAP yang kita nakkan. Inilah DAP yang kita mahukan. Inilah DAP yang selama 3 tahun ini nampak senyap dan tak buat apa-apa. Seolah-olah tunduk kepada AMNO. Di peringkat DAP, mereka orang DAP, pengikut DAP, penyokong DAP melihat bahawa DAP dah tunduk kepada AMNO di peringkat UMNO Barisan Nasional penyokong Barisan Nasional penyokong UMNO penyokong uh, Pogetek MIC MC, nampak seolah-olah BN UMNO MIC MSA ini tunduk kepada DAP so dua-dua ada persepsi tersebut uh, so dua-dua ada persepsi tersebut now sekarang ini dengan meletusnya perkara ini dengan kejadian Datuk Seri Najib Razak dengan kegembiraan UMNO dan sewaktu dengannya dia adalah satu perkara yang macam mana nak kata dia dah masing-masing dah menunjukkan no UMNO dah tunjuk tidak kami tidak tunduk kepada DAP kami maki DAP sekarang ni DAP pun tunjuk tengok kami tidak tunduk kepada UMNO kami sudah maki Najib dan juga sewaktu dengannya so dua-dua dah tunjuk dia punya gedebe dia orang kata tunjuk kekuatan dia tunjuk dia punya true the true colors mereka so mereka takkan boleh bersama lagi so UMNO nampak DAP adalah satu bebanan satu bebanan yang patut ditinggalkan Isunya, sanggupkah PKR tinggalkan DAP untuk bersama dengan UMNO? PKR tahu mereka tak boleh tinggalkan DAP. Sebab base pengundi PKR dan base pengundi DAP lebih kurang. Kan? Kalau sekiranya jauh kawasan itu tinggi sikit, orang bukan Melayu, DAP akan bertanding. Kurang sikit tetapi ada bukan Melayu. Maka peluang PKR untuk bertanding dan menang adalah tinggi. Now what happen bila itu sudah pertemuan itu sudah berlaku tuan-tuan. Amno tak ada kepercayaan lagi kepada Pakatan Harapan. PKR nampak dia nampak PKR dah sebagai burden. PKR adalah satu bebanan yang patut dilepaskan. Mereka, mereka dah nampak membawa PKR ni seumpama membawa biawak hidup dah. Dan Amno dah nampak macam tu. So the only way adalah untuk kita bersama dengan PAS. Tak macam saya kata tempoh hari lah tuan-tuan eh. PAS tidak pernah ada masalah dengan Amno. Untuk sekarang ini bukan zaman dulu. Zaman dulu cerita lain. Kafe, lah, politik suku Ahmad Suri itu dah habis. Cerita lama. Sekarang ni tak ada. Ini politik baru. PAS tak pernah ada masalah dengan UMNO. Di dalam Perikatan Nasional, UMNO ada masalah dengan bersatu. Itu semua sebab bekas-bekas UMNO yang kianat. Pas, UMNO ada masalah dengan bersatu. PAS tak ada masalah dengan UMNO. UMNO pun tak ada masalah dengan PAS. AMNO tidak ada masalah dengan PAS. UMNO ada masalah dengan bersatu. PAS pula tidak ada masalah dengan UMNO. PAS ada masalah dengan PKR. PAS ada masalah dengan DAP. So bila UMNO ada masalah dengan DAP sekarang ni Inilah masa untuk kita nak membentuk Apa yang dipanggil sebagai Perikatan Sorry, Mofakat Nasional Kita kena tinggalkan Perikatan Nasional ini tuan-tuan Dan kita kena bentuk Mofakat Nasional Supaya dapat kita kembalikan kuasa belakang Islam yang semakin terhakis dan semakin tertindas di dalam bumi Malaysia yang tercinta ini walaupun 99% orang di dalam negeri kita adalah orang Melayu Islam <laughs> itu modal yang nak jual lah kan walaupun 99% orang di Kelantan Terengganu itu Melayu Islam mungkin 60, 70%, 80% orang di Kedah itu adalah Melayu Islam Melayu Islam tetap tertindas So itu modal yang dah cerita. so a national ini wajib diwujudkan dan dia kena bermula daripada mana tuan-tuan? Dia kena bermula dari Perlis. Uh, Orang all the states in the in Malaysia ni Perlis eh. <laughs> dan dipaham ini tuan-tuan, macam saya kata difaham, AMNO bersatu 50-50. DAP yang menjadi penentu. Siapa? Kalau DAP tarik sokongan dengan menteri besar Pahang sekarang ini dia daripada UMNO maka tumbang kerajaan tuan-tuan tumbang kerajaan katakanlah dia orang semua kata menyatakan sokongan kepada PAS DAP tiba-tiba kata sokong PAS tumbang kerajaan so the only way kerajaan Pahang nak selamat dia invite PAS masuk ke dalam kerajaan Pahang membentuk kerajaan bersama di dalam Pahang lupakan DAP itu je cara itu sahaja cara So, pembentukan mufakat nasional itu Seamless Di Pahang, Seamless Di Perlis, so dia akan merebak juga Di Johor Akan merebak juga di negeri seperti uh, Apa orang kata Di Melaka Mungkin di Kelantan Di Kedah ha, Pembentukan itu akan berlaku Maka PKR, PH, DAP Akan hilang banyak kerusi Jadi, kesimpulan saya boleh kata Perlis ni most likely dia akan PRK bukan kerana tiga orang itu dipecat. Kalau tiga orang itu dipecat sebenarnya, dia orang boleh fight dekat court dan ada kemungkinan mereka boleh menang kes tersebut. Mereka boleh fight dan ada kemungkinan mereka boleh menang. Tetapi sebab bila menteri besar dah letak jawatan, maka PRK akan berlaku. Kan? Uh, PRK akan berlaku. Hmm, itu masalah dia.